Okay, hari ini cikgu akan terangkan sedikit mengenai parabola. So, untuk parabola, so you kena aware yang bahawa parabola ini dia bukannya semicircle. Kalau katakan circle macam ni kan, ini circle. Parabola bukannya semicircle. Parabola macam ni kan, ini bukanlah. Parabola bukan semicircle. So, tu kena aware. Idea parabola macam ni kelas. Dia ada satu shape macam ni lah. Dia seakan-seakan semicircle tapi bukan. Ni shape parabola. Dia akan ada satu fokus. Fokus di dalam parabola dan dia ada vertex. So dekat parabola dia ada vertex juga. Sama macam ellipse kan. So ini ialah vertex. Jarak daripada fokus pergi vertex dengan daripada vertex pergi sesuatu ni ialah jarak yang sama. Tengok ni P. Dekat sini dia akan dapat satu line namanya line directrix. Cikgu lukis asing lah bagi nampak jelas bagi faham betul-betul. Okay, ini bentuk parabola. Okay. Dia ada axis of symmetry. Ini namanya axis of symmetry lah. Kenapa symmetry? Sebab kalau awak lipat, awak dapat kiri kanan sama. Nampak ni axis of symmetry. Ini nama dia lah axis of symmetry. So awak jangan terkejut bila dalam soalan parabola dia akan cakap pasal axis of symmetry. Ni dia punya nilai maksud dia axis of symmetry. Okay, kalau dekat ellipse dia ada minor axis and major axis. Dekat parabola dia ada axis of symmetry. Okay, dekat hujung axis of symmetry ni ada vertex. Inilah V, inilah point untuk vertex. Vertex ni kita denote sebagai HK. Jadi kalau ellipse and circle, kita represent HK sebagai center. Tapi dekat parabola, HK tu represent dia punya vertex. Dalam parabola itu dia akan ada satu titik fokus. Ini namanya fokus lah. Fokus di dalam parabola. Jarak daripada fokus pergi vertex kita namakan sebagai jarak P. Jarak yang sama daripada vertex dengan jarak P tadi, kita akan menghasilkan satu line. Line ini namanya directrix. Line directrix. Okay, so dekat parabola dia mesti ada maklumat-maklumat ni. Dia mesti ada maklumat fokus, dia mesti ada maklumat vertex dan dia mesti ada maklumat directrix. Okay, kenapa pentingnya directrix pada parabola? Sebab point directrix ni sebenarnya, ni gambar rajah cikgu nak terangkan ini. Kenapa apa-apa dia punya rational ada benda ni kan? So kalau kita tengok kat sini jarak daripada ni, fokus ni, pergi sini, kan P kan, jarak P kan? Yang ni pun P juga. Kat sini. P. Katakan cikgu ambil from focus pergi mana-mana random Katakan from focus pergi dekat parabola sini. Jarak warna biru ni akan sama dengan jarak yang ni ke directrix. Apa lagi contoh random cikgu ambil warna hijau pula bagi nampak kan. Katakan focus pergi kepada point dekat sini dekat parabola ni. Jarak hijau ni akan sama dengan jarak ni. Okay. That's why dia ada satu line directrix lah. So, line directrix ni penting Untuk gambar rajah parabola. So ini idea asas dulu parabola. Okay, cikgu pergi kepada yang ni. Equation parabola pula. Okay, sekarang. Kalau circle, dia ada dua equation iaitu standard and general. Ellipse pun dua lah. Kalau tengok ellipse Kalau tengok ellipse, ini bentuk standard dia. Which is dua-dua sama. Yang membezakan hanya nilai A dengan B kan yang kita dah buat semalam. Membezakan ialah nilai A dengan B. A besar ke B besar kan. Tapi equation ni sama, dia bentuk standard. Kalau general yang kita expand lah, ni general. Sama lah konsep dengan circle yang kita expand dapat general kan. Cuma kena faham dia punya coefficient depan ni kalau tak sama dia ialah ellipse lah. General tu nak bezakan circle dengan ellipse. Kalau coefficient tak, depan tak sama dia ialah ellipse. Kalau sama dia ialah circle. Okay, berbeza sangat dengan parabola. Kenapa? Dekat parabola hanya ada satu je yang square. Tengok Kalau dekat contoh yang pertama ni hanya Y sahaja yang square. X takkan square. Kalau dekat equation kedua ni hanya X sahaja yang akan square. Y takkan square. Itu untuk equation parabola. Okay. So ellipse dengan circle, Y dengan X dua-dua akan ada square. Kalau ellipse, coefficient depan tak sama. Kalau circle, coefficient depan sama. Tapi kalau parabola, hanya satu sahaja yang square. Okay, cara nak ingat formula macam mana? Macam ni. So awak akan tahu ada satu sahaja yang square. Dia mesti 4P tau. Ini nak ingat formula untuk parabola Kalau X yang square, Y tak akan square. So satu lagi, inilah formula dia. 4P ni kan. Kalau Y dah square, X tak akan square. Macam tu. Tengok parabola, hanya satu saja yang square. Okay. Apa partner untuk X? Partner untuk X ialah H. Partner untuk X ialah H. Partner untuk Y ialah K. Partner untuk Y ialah K. Ini ialah equation parabola. Okay, awak tak boleh tukar lah. Yang mana equation dia hanya satu dia yang square. Kalau awak buat dua-dua square memang confirm salah. Tak boleh So ingat hanya satu sahaja yang square. Dan kawan untuk Y sentiasa K. Tengok. Y punya kawan ialah K.
Kalau X pula, dia punya partner ialah H. X mesti partner dengan H. Okay, itu ialah equation untuk parabola. Okay, kenapa ada dua equation parabola? Sebab bentuk parabola ada ni lah, dia bentuk parabola. Cikgu terangkan X dulu lah. Kalau X yang square, tengok. Kalau X yang square, ada dua kemungkinan je bentuk dia, sama ada senyum atau masam. Ni awak boleh ingat senang sebab awak dah tahu kuadratik kan. Kalau tengok equation kuadratik kan, dia X square something-something kan. Ni lah. So nak ingat senang. Kalau awak nampak dekat equation tu, kalau awak nampak dia ada X dan X tu yang square, so awak ada dua option dia bentuk dia, sama ada senyum atau masam. Awak jangan lukis macam ni pula. Salah lah. Okay. Macam nak tahu senyum atau masam? Equation tu senyum. Kalau nilai P ni positif. Kalau nilai P positif, dia akan senyum. Kalau nilai P negatif, dia akan sedih. Okay. Macam mana pula dengan parabola lagi satu ni? Okay, kita tengok. Kalau Y yang square, ada dua kemungkinan bentuk, sama ada C yang betul ni ataupun C yang terbalik. Ni kan normal huruf C kan? Normal kan? Ni kan C terbalik. Ha. Okay, normal C ni, macam huruf C biasa ni, kalau P lebih besar pada kosong. Ha, so dia positif kan? Kalau positif, C betul lah. Kalau P lebih kecil pada kosong, dia C terbalik. Ini penting, shape of the graph. Dalam exam, bila dia minta awak sketch, dia akan tengok shape dulu. So contohlah kan, kalau soalan kata Y yang square, katakan dia kata Y square. Tiba-tiba awak lukis graf macam ni sebab awak ingat parabola kan. Salah lah, sebab bila Y yang square, ada dua kemungkinan je bentuk dia, sama ada C macam ni atau C terbalik. Okay, so sekarang cikgu tengah bagi awak nampak dulu awak apa familiar dengan equation yang ada dan juga shape-shape dia. So awak rasa boleh ingat kan, sebab cikgu dah bagi tips kan. Kalau nampak X square ni kuadratik, senyum atau sedih. Kalau Y yang square, dia C atau C terbalik. Okay, so dah dapat basic idea untuk dia punya shape. Sekarang kita akan tengok apa benda yang dekat dalam shape tu kan. Apa benda-benda penting yang perlu ada lah. So as usual, dekat cikgu dah terangkan tadi, dekat parabola dia mesti ada fokus. So fokus di dalam parabola. Okay, fokus di dalam parabola. Fokus. Dekat parabola hanya ada satu fokus sahaja. So berhati-hatilah, jangan buat dua fokus. Yang ada dua fokus dekat elips. Kan sebab kita lukis elips, kita perlu ada dua titik fokus kan, yang pegun kan, yang kita boleh dapatkan shape bujur macam tu. Okay, so parabola satu fokus sahaja dan dia akan ada vertex dekat hujung ni. Inilah V. Vertex kita denote sebagai HK. Vertex ini pada vertex, denote sebagai HK. Ini vertex. Okay, so nilai P. Ini ialah jarak P. So ini ialah P. Ini pun P lah. P. Ini ialah jarak P. Ini pun jarak P. Dan line yang panjang ni kita namakan dia sebagai directrix. Ini pun ada directrix. Okay. So untuk parabola ada berapa banyak maklumat ni? Ada focus, vertex and directrix. Okay, nilai P tak kira lah, macam ABC dekat elips kan. Parabola tak ada center. Okay, tengok gambar rajah ni pula. Macam mana kita nak letakkan maklumat-maklumat dia. Parabola mesti ada fokus. So fokus sama here, fokus di dalam parabola. So ada fokus kat dalam parabola. Kita akan ada vertex. Vertex di hujung ni. Inilah vertex HK. Ini pun vertex HK. Okay. Jarak daripada fokus ke vertex ialah P. Sama juga dengan jarak daripada vertex ke directrix. Inilah P. So kat sini, inilah jarak P. Inilah jarak P eh. Bawah sikit, tak apa. So, satu line bertentangan dengan vertex tu ialah line directrix. Directrix, ini pun satu line namanya directrix. Boleh tak dapat idea asal awal-awal dulu lah, boleh tak faham ni? Shape dia ni. Boleh. Equation semua boleh dapat boleh, eh? Cikgu. Nampak eh? Okay. So, awak kena jelas betul-betul dia punya directrix dia bertentangan dengan vertex. For example kan, kalau you lukis tu janganlah random lukis macam ni pula. Kata directrix kat sini. Ni memang nak kena lah. Katakan awak cakap ni directrix. Ni masalah. Dia mesti di depan. Kalau ini parabola awak, ni directrix. Kena faham eh? Kalau ini bentuk parabola, ni directrix. Sebab apa? Sebab fokus. Kan cikgu cakap axis of symmetry. Ada fokus, ada vertex, ada jarak P. Baru dapat directrix. Okay, so ni idea yang paling basic lah. Kalau directrix awak terabur memang cikgu tak dapat nak tolong lah. Okay, so sebab cikgu terangkan kenapa wujudnya directrix ni. Dia ialah sebab jarak from focus pergi mana-mana point dekat parabola. Jarak tu akan sama dengan ke directrix.
Ni line dia, line directrix. So kita tengok, okay, contoh ni kan, tengok ni, ni standard equation kan, tengok standard equation dia, nak bentuk standard form, standard form. Hanya ada satu je yang square. Kalau general ni, cuba tengok, kalau general form ni kan, ni y yang square, x takkan square. Ni x akan, ni x square, y takkan square. Ha, macam tu lah konsep dia. Bila awak nak bezakan equation, tengok dia punya square tu dekat mana. Okay, so ni ialah general form untuk parabola. Kita buat example satu. Dia kata state the vertex, focus and directrix for each of the following. Okay, jadi so dia minta kita cari nilai vertex, nilai focus and directrix for each of the following. Okay, vertex and focus ialah bentuk point. Okay, selalunya bila dia tanya, dia akan minta awak bagi dalam bentuk point lah. Directrix ni ialah equation. Equation line. Contoh kalau macam ni. Kalau macam hijau yang ni, directrix dia mesti equation X sama dengan apa? Kalau ni, mesti dia, kalau dia minta directrix, dia kena bagi equation. So X sama dengan apa? Kalau directrix memanjang macam ni, awak kena bagi equation Y sama dengan apa? Kalau macam ni, Y sama dengan apa? Okay, directrix dia bukan point sebab dia line. Tengok ni, kan line ni? Kan, directrix ialah satu line. So of course kita kena bagi jawapan dalam bentuk equation lah. X sama dengan apa, Y sama dengan apa. Kalau focus and vertex dia ialah point. Okay, kita cuba buat soalan example 1. Okay, example 1 eh. Okay, so dia kata state the vertex, focus and directrix for each of the following. Okay, samalah cikgu tak hafal. Cikgu suka gambarkan dia punya shape. So it's up to you. Kalau you discuss dengan kawan-kawan you dekat dalam bilik ke kan, mana-mana, dia ada banyak cara. So you discuss, you pilih mana yang you selesa lah. Okay, tapi cikgu-cikgu suka gambarkan dia punya bentuk. So ni ialah Y tolak 2 square. Jadi cikgu tengok sini Y yang square. So bila Y yang square, dia dua shape zazir sama ada C betul ataupun C terbalik. Nah, cikgu tengok lagi, tengok nilai P dia. Ni 12 kan? Kita tulis formula dulu eh. Y square sama dengan 4P X tak square. So Y partner dia K, X partner dia H. Cikgu nak cuba cari nilai P. P tu positif ke negatif. So 4P 12 kan? Cikgu cuba compare kan, 4P equals to 12. So P is equals to 3. Jadi 3 ni positif kan? So bila P positif, Y yang square bentuk dia macam mana? Bentuk dia C macam ni. Okay, sekarang cikgu tahu vertex. Okay, cikgu boleh dapatkan maklumat vertex daripada equation ni. Okay, so vertex ialah HK. So apa kita punya vertex? Beritahu cikgu. Daripada equation A tu, apa vertex kita? Negatif 3. Negatif 2, setuju ke? Setuju. 3, 2. Macam mana boleh negatif pula? 3, 2. Ah, yes, betul-betul tengok eh. Sebab dia X minus 3. Ni X minus H. So kita punya vertex ialah HK. Vertex kita ialah HK. Jadinya, kita kena ambil nilai H dengan K. So ni kena berhati-hati lah. Kalau nampak je dah negatif kat sini kan. So ambil H sahaja. So H kita ialah 3. So ni K. K ambil ni sahaja. Sebab dah negatif kat situ ambil 2. So vertex kita ialah 3, 2. Ha, 3, 2. Okay. Berhati-hati awak jangan ramai pelajar dia terambil 2, 3. Ha, so tu memang kebiasaan lah. Kesalahan. Dia buat vertex 2, 3. Kenapa 2, 3 salah? Sebab 2 ni sepatutnya H. K ni 3. Dia tersilap ambil. So ingat Y partner dia K. Okay, Y dia mesti partner dengan K. So K nombor dia di belakang. So ni betul lah 3, 2. Okay, so dah dapat vertex. Okay, cikgu gambarkan ke sini eh. So ni, cikgu tak sini vertex. Vertex ialah 2, 3. 2, 3. So ada paksi of symmetry. Dia akan ada focus kat dalam ni. Focus eh. So sekarang, okay, berapa jarak from here ke sini? Okay, apa jarak dia? Cikgu nak dapatkan nilai ni. Cikgu, vertex dekat lakaran cikgu tu 3, 2 kan? Apa dia? Vertex kat belakang? Vertex dekat gambar tu. Patutnya 3, 2 kan? Dah silap pula. Okay, okay. 3, 2 kan? Okay, sini ya. Cuba balik semula. So, this is 3, 2. Okay, sekarang. Bagi tahu apa nilai kat sini. Okay, apa yang tak berubah? 3 ke 2 yang tak berubah? Tengok ada sebaris. 2, 2. Okay, good. Kan dia sebaris macam ni. So, bila sebaris macam ni, Y takkan berubah. So, letak siap-siap lah supaya tak nak confuse kan. Okay, Y tak berubah. So, X akan berubah. But we have to know apa distance between V ke F tu. Okay, apa distance dia tadi? 3. Adalah cari lah kan, 3. So, distance ni 3. So, agak-agak apa kita punya F?
3, tambah 3, 6. So ni lah kita punya fokus. Dah selesai fokus. Okay, sekarang vertex. Vertex dapat dah. Okay, apa lagi belum? Directrix. Okay, now. Okay, apa jarak dia antara sini ke sini? Jarak dia 3 juga kan? So, kita akan ada satu line. So, line macam ni kan kita tahu kat sini X yang berubah-ubah kan? Y akan sama je kan? So, terus buat X. Okay, apa X awak? Tadi kat sini kosong. X ni 3. Tak 3, kosong. So, kosong lah directrix kita. So, dah selesai dah masalah. Dah jawab soalan ni lah. Dia minta ni dah bagi. Dia minta ni, dia minta ni. So, kita tulis lah. Fokus kita ialah 6, 2. Vertex ialah 3, 2. Directrix ialah X sama dengan kosong. Selesai. Nampak? Dia macam bila awak faham tu awak seronok lah buat. Kalau awak hafal formula kan kadang takut awak confuse. But bila awak dah faham, awak boleh guna formula sebab dia lebih senang lah. Kalau start dengan formula, susah sikit. Kalau start dengan formula, nanti awak akan confuse. So cikgu start dengan teori dia dulu. Then you boleh discuss dengan kawan-kawan, you boleh guna mana-mana formula lah. Dia ada formula macam ni kan. For example macam ni, H tambah P, H tak K tambah P. Macam tu lah. Okay, kita try buat yang nombor B pula eh. So this is A, example untuk A. Okay, kita try buat B pula. Okay, B. So B kita ada X minus 1 square equals to 5Y plus 2. Okay, now tengok. So kita tengok eh, X yang square. So bila X yang square, ada dua je kemungkinan bentuk sama ada senyum atau sedih. Okay, so sekarang cikgu nak tengok nilai P dia. Cikgu compare dengan equation asal untuk ni. Satu dia square. Kalau X square, Y takkan square. Partner X ialah H. Partner Y ialah K. So, kita compare kan 4P dengan 5. Okay, cikgu pun compare. 4P sama dengan 5. P sama dengan 5 over 4. So, 5 over 4 is a positive number. So, maksudnya dia senyum lah sebab ada dua pilihan tadi kan. Cikgu dapat P positif. So, ni graf ni lah graf senyum. So, senyum lah. Okay, apa vertex kita? 1, negatif 2. Okay, good. 1, negatif 2. Kenapa ni kita boleh ambil nilai dekat depan? Sebab memang ini ialah H, ini ialah K. Kita ambil lah depan. Kalau macam tadi tak boleh. Ini yang H, ini yang K. Ha, so berhati-hati. Ini memang selalu trick. Dia akan trick student dekat sini. Ya. So dekat sini ada axis of symmetry dekat parabola ni. Axis of symmetry. So kita akan ada V kat sini. V kita ialah 1, negatif 2. Dalam parabola ada fokus. So dekat fokus ni, point apa yang takkan berubah? Point X. X takkan berubah eh. Okay, Y akan berubah-ubah. So kita perlu tahu jarak P kat sini. Ni adalah jarak P. So P kita ialah 5/4. Cukup besarkan sikit lah. Sekejap eh. Macam ni kita kan. Okay, so kita ada vertex kat sini. Vertex adalah 1, negatif 2. Kita akan ada fokus dalam parabola. Yang tak berubah ialah nilai X. So kita ada jarak P kat sini. P kita ialah 5/4. Okay, so how to get focus? 1 tambah 5/4 dapat 9/4. Bukan tambah Y ke cikgu? Negatif 2 plus 4/4. Negatif 3/4. Okay, sekarang jarak yang sama. Jarak yang sama kita akan dapat satu line. Line ini ialah line directrix. Kan tadi kita dah faham Y yang berubah-ubah kan? So buatlah Y. Y akan berubah-ubah. So okay, Y apa? So negatif 2 minus 5/4 dapat negatif 13/4. Selesai lah jawapan kita. So kita ada tiga jawapan lah. Dia minta tiga dan kita bagi tiga-tiga. Ni vertex kita. Ni kita punya focus. Dan ni kita punya directrix. Y sama dengan negatif 13/4. Dah dapat dah tiga-tiga jawapan. Boleh tak so far? Boleh. Boleh eh? So boleh. Ingat vertex and focus is a point. Directrix is a line. So kita mesti bagi equation line lah. Is either X equals to something or Y is equal to something. Okay, so inilah example one. Okay, tengok next example. Okay, example seterusnya ialah example yang kedua, sketch the graph. Okay, tadi tak minta sketch pun tapi cikgu suka gambarkan dalam bentuk lukisan. So kalau awak sekali tak ada markah, awak sketch je lah untuk dapatkan idea. Kita akan cuba sketch graph yang ni eh, untuk example two. So dia minta kita sketch the graph of y minus 2 square is equal to 12 x minus 1 eh. Okay, nak sketch graph yang ni. So observe dulu dia punya equation. Nah, ni confirm ialah parabola lah in case dia kata tiba-tiba sketch the graph je kan. Sebab pun tak tahu ni graph parabola ke, circle ke, ellipse kan. Kita tengok dia punya kuasa 2 tu. Kalau dekat equation ni hanya ada satu side je kuasa 2, so ni of course parabola. So ni memang graph parabola lah. Kita tengok shape dulu. Nak dapatkan idea kan. Y square 4P is standard eh. Asal pula standard. Kalau sini Y, sini X. Y partner dia K, X partner dia H. Okay, so kita akan compare kan 4P dengan 12. So
For P is equals to 12, P is equal to 3. So P ialah positif. So bila P positif, graf dia ialah C, betul. So kita akan buatlah. Dia suruh sketch kan? Kita sketch graf. Jadi macam ni lah, lebih kurang. Okay, ni graf. So dekat graf kita akan ada axis of symmetry. Okay, axis of symmetry. Dan kita akan ada vertex kat sini. Vertex. Apa koordinat vertex begitu? 1, 2. Okay, 1, 2. 1, 2. Sebab dia HK, ingat? Dia ialah HK. H mesti partner dengan X. K partner dengan Y. So dia 1, 2. Dia bukan 2, 1 eh. Berhati-hati. Tengok partner dia dekat mana. So HK. So kita letaklah 1, 2. Okay, kita akan ada fokus kat dalam ni. Fokus. Okay, kalau line kita sebaris macam ni, yang berubah ialah nilai X. So Y tak akan berubah. Dah tak dua siap-siap. Okay, Y tak akan berubah kan. Okay, sekarang kita akan cari nilai P. Dah cari tadi dah. So ni ialah 3. Jarak ni ialah 3. So 1 tambah 3 dapat 4. So sini ialah 4. So dengan jarak yang sama, kita akan dapat satu line. Line ni ialah directrix eh. So apa yang berubah tadi? X kan? X berubah-ubah. So kita kata X sama dengan apa? Okay. So tadi nilai kat sini 1, 1 tolak 3 dapat negatif 2. So ni directrix kita. So awak dah boleh padam lah yang ni. So tengok awak dah ada tiga-tiga maklumat ni eh? Sebab kan dia kata state clearly focus directrix. Vertex ni memang wajib lah. Nampak dah, dah state kan tiga-tiga ni. Sekarang kita nak letak paksi. Ingat kalau dia suruh sketch, mesti ada axis. Y and X eh. Y X mesti ada. So nak letak paksi Y, kita akan tengok nilai X. Okay, tengok nilai X. X awak kat sini ialah apa tengok eh. X awak ialah 4, 1 dengan negative 2. So of course Y berada dekat tengah-tengah ni. So letak Y kat sini. Okay, so nak letak paksi X pula, tengok nilai Y. Mana Y awak? Y awak 2 kan? Y awak 2 kan? Y 2. So of course paksi X dekat sini lah, somewhere here. Ini paksi X. Sebab atas paksi X nilai Y tu positif kan, Y 2 tadi kat sini. So dah selesai. Bagus untuk soalan parabola. Kalau nampak intersection, tolong cari intersection dia untuk awak betul-betul form lah dengan awak punya graf kan. Okay, cuba cari betul tak awak akan dapat nilai kat sini positif X kat sini. Cuba masukkan. So intersection ni bila mana Y kosong. Okay, masuk dekat equation asal. So bila Y kosong dapat negatif 2 kosong 2, 4. Dapat 12X tolak 12. 12X sama dengan 16. X sama dengan 16 divided by 12, so 4 over 3. So ni ialah 4 over 3. Okay, selesai. So kalau dia minta sketch, tengok betul-betul dia minta sketch, kita perlu ada apa? Kita perlu ada maklumat, focus, vertex, directrix, shape kena betul, paksi and pintasan. Untuk parabola cari pintasan. Tapi kalau untuk ellipse tak payah. Macam mana, boleh ke? Boleh go. Boleh. Okay. Kita boleh teruskan kepada next example. Okay, example 3. Write down the equation of given parabola. Okay, dia memang bagi parabola lah. In case dia tak cakap yang bentuk apa, you boleh teka ni lah parabola. Kenapa? Sebab you nampak ada satu je yang square. Nampak ni? Dia takkan ada square dekat Y. Kan nak ada square dekat Y macam ni? You tengok pula koefisien dia. Kalau koefisien tak sama, dia ialah ellipse. Katakan ada 4 kat sini. Katakan 2-2 square. Lepas tu ni pun 4. Kalau koefisien sama, dia ialah circle. Okay, eh. So tu cara untuk nak tengok soalan lah. In case kalau tak cakap bentuk apa kan. So yang pertama you kena tulis equation dulu dalam bentuk standard form. Standard form yang tadi tu yang ada bracket. Ni bentuk standard form untuk parabola. Dia kata for each parabola state the coordinates of vertex, focus and directrix. Lepas tu sketch. Okay, so kita ada banyak benda nak kena buat. First kita kena cari standard form. Then kita kena state semua maklumat yang dia minta. Lepas tu kita kena sketch. Okay, so kita buat one by one. Example 3A dulu. Dia bagi equation X square tambah 8X tambah 4Y tambah 12 sama dengan kosong. Okay, so ni equation kita. Okay, so sama je dengan circle, ellipse or parabola. Kalau daripada general nak pergi kepada standard, kita memang kena buat computing the square lah. Cuma dekat circle dia ada optional, kita boleh guna method comparing. Siapa yang dah tengok video dia akan faham apa yang cikgu cakap lah. Dekat circle ada dua cara, sama ada nak compare atau nak untuk dapatkan maklumat center semua tu lah. Boleh compare atau completing the square. Tapi kalau ellipse and parabola memang kena buat completing the square. Dekat sini nak buat completing the square, sama dia cara dia, kita kena kumpulkan term yang sama. So kita akan kumpulkan X tempat lah, memang dah kumpul dah pun. So okay, tak ada masalah, dah kumpul setempat. So ni kita akan buat computing the square dekat sini lah, sebab ni ada square kan. Kita akan buat sini tambah something square tolak something square.
So bila nak buat complete tanda square kan, kita tengok ni X kan. So of course kita akan fokus pada X lah yang kita nak buat complete square tu. So yang tak ada kena-mengena kita boleh bawa ke belah kanan dulu lah untuk senang kan. Okay, so ni macam biasa complete square cuba selalu selaraskan je lah. Cuba buat tambah tolak terus siap-siap dekat belah sini. So kita akan comparekan ni buat square siap-siap. So letak X kat sini, 8 bahagi 2 dapat 4. So tambah 4, tolak turun tolak, 8 bahagi 2 dapat 4, 4 square 16. So sama dengan salin layar ni. Okay, kalau perasan kita punya complete square, kita hanya kita akan tinggalkan yang complete square tu dekat belah kiri kan. So negatif 16 ni kita kena bawa ke belah kanan. So kita akan dapat sini X plus 4 square sama dengan negatif 4Y minus 12 plus 16. Okay, kita selesaikan sikit. X plus 4 square square sama dengan negatif 4y. Okay, negatif 12 plus 16 ialah 4 plus 4. Now, kalau kita tengok kita punya standard form untuk elips ni kan, untuk parabola, standard form dia, kalau you perasan, dekat depan koefisien y ni mesti 1. Dia dalam kurungan kan, depan tu 1. So sekarang kita tengok you ada negatif 4. You kena faktorkan semua ni. So you kena faktorkan negatif 4. You bukan suka hati nak faktorkan contoh eh. Contohlah cikgu reka je ni. Katakanlah ada 14y tambah 7 lah kan. Sama dengan kan. So you nak faktorkan 7. Ni salah. Sebab apa? You kena faktorkan semua yang dekat depan y ni. Tu konsep dia. So sekarang dekat depan y ni negatif 4 kan. You kena keluarkan semua ni. So keluarkan negatif 4. You akan dapat y tolak 1. Ni betul. Kita sebab kita kena refer kepada kita punya standard lah. Standard kita macam ni. Dekat depan y ni mesti 1 koefisien dia. So ni 1. So ini akan jadi X plus 4 square. Okay, so berhati-hati kat sini eh. Ini yang kita kena faktorkan, kena faham lah. Kita kena keluarkan semua koefisien di depan Y. Jadi sekarang inilah kita punya standard form. Okay, selesai dah. Okay, sekarang soalan minta standard form. Dia juga minta ellips. Dia juga minta vertex, focus and directrix. Dia suruh sketch sekali kan. So kita sketch terus lah. Ada alang-alang tu kan untuk dapatkan maklumat. So cuba akan sketch. Okay, bentuk. Macam nak tahu bentuk dia. Okay, sekarang kita tengok X yang square. Bila X yang square, bentuk dia sama ada senyum atau sedih. Sekarang nak tengok mana satu bentuk dia, tengok nilai P. Kita compare kan 4P dengan negative 4. So 4P is equals to negative 4. P is equals to negative 1. So P kita lebih kecil daripada kosong, dia sedih lah. So ni bentuk kita, shape of the graph. So kita buat macam ni sedih. Ni lah parabola kita. Okay, so kita akan ada axis of symmetry. Tak symmetry, awak buat symmetry eh. So dalam equation parabola, kita sentiasa boleh keluarkan maklumat P dengan maklumat vertex. Okay, apa vertex kita kat sini? Negative 4, 1. Yes, negative 4, 1. So vertex kita ialah negative 4, 1. Okay, so dah dapat vertex lah. Dia minta focus and directrix kan? Okay, so focus. Focus di dalam. Di dalam. So ni ada focus. Okay. So dekat koordinat fokus ni yang tak berubah ialah X lah. Sebab dia sebaris macam tu kan. Cikgu ulang lagi sekali kalau siapa yang masih tak faham. Sebaris macam ni. Nilai X tak akan berubah. Nilai Y berubah-ubah. So X tak akan berubah. So ni negatif 4 kat sini. Negatif 4. Okay. Jarak P. So P kita negatif 1 ke 1? Kalau nak letak kat sini dalam gambar rajah ni. Kalau ikut logik awak. Negatif. Negatif 1. Negatif. Kita akan letak dalam gambar rajah, kita akan letak satu je sebab dia distance. Kita nak kira, nak dapatkan maklumat. Kita kira ni dapat negatif satu ni untuk tentukan shape dia kan. Positif ke negatif. Tapi sebab dia distance, so kita tak satu lah jarak dia apa. So kita tengok sini, kalau ini satu pada paksi Y. So 1 minus 1 dapat kosong. So kita punya focus ialah negatif 4, 0. Sekarang directrix, ada satu line kat sini. Okay kan, jarak mesti positif kan, satu. So Y berubah-ubah, jadi satu tambah satu dapat 2. So inilah Y sama dengan 2. So directrix kita ialah Y sama dengan 2. So directrix ialah Y sama dengan 2. Boleh tak? Awak dapat nilai negatif positif tu untuk tentukan dia punya shape. Shape dia senyum ke? Shape dia sedih ke? Senyum ke? Kan? Shape dia. Tapi bila kita nak kira dekat gambar rajah kita ni, dia masih lagi distance. So bila mana distance? Distance is always positive kan? So macam inilah. Dari dah dapat ni semua, kita nak tentukan dia punya paksi. Nak dapatkan paksi Y. Tengok nilai X kita. Nilai X kita ialah negatif 4. Tengok ni nilai X negatif 4. So of course paksi Y somewhere here lah. Di depan negatif 4 tu. Ni paksi Y. Sebab belakang paksi Y mesti nilai X tu negatif kan. Okay, ni paksi Y. Tu dapatkan paksi X. Tengok nilai Y. So Y awak 2. Y awak 1. Y awak 0. So ni paksi Y kat sini. Betul-betul dekat fokus. Paksi Y pula paksi X.
Dah dapat pasti X, tengok nilai Y. Okay, so awak nampak ada dua intersection kat sini. You boleh cari nilai X dengan nilai intersect, X-intercept and Y-intercept. So kita cuba cari dua-dua nilai. When X equals to 0, 16 is equal to negative 4Y plus 4. So 4Y is equal to negative 12, Y is equal to negative 3. So nilai negative 3 when Y equal to 0. So we have here X plus 4 square sama dengan negative 4 times negative 1 is 4. So pindahkan dapat 16. So 2 plus minus kan? So plus minus 2. So you akan dapat X sama dengan 2 minus 4 dapat negative 2. Lepas tu negative 2 minus 4 dapat negative 6. So this is negative 2, this is negative 6. Okay, tanya apa-apa tak? Cuba tanya soalan ni awak tak faham. Cikgu, nilai intercept tu kan? Akan sama ke dengan orang lain? Sebab lakaran lain-lain kan? Kena sama? Walaupun apa maksud lakaran lain-lain? Y-intercept dengan X-intercept tu akan sama eh? Jawapan dia. Kena sama. Okay. In case lah kan. Lakaran mesti sama sebab dia shape bentuk tersebut. Kalau ini equation awak, ini shape dia. Awak tak boleh dapat shape lain lah. So yang pertama shape memang kena macam ni. Kalau siapa yang buat shape macam ni memang salah sebab dia dah bagi equation. Kalau siapa yang buat bentuk ni pun salah. Tak boleh. Okay, memang shape dia memang macam ni, shape dia. Itu yang pertama. Yang kedua, bila awak dah buat shape kan, anda katalah awak salah letak paksi, katakanlah kan. Awak terletak paksi awak dekat sini je katakan. Awak tak paksi kat sini katakan. Bila letak paksi Y kat sini kan. Tu biar awak kira intercept awak dapat sini negative 6, sini negative 3. So awak nampaklah bahawa Y awak ni salah. Pindahkanlah Y ni buat kat depan dia. Kadang-kadang kena sama sebab setiap point tu dia memang dah letakkan intercept kat situ. Yang saya ulang tadi kan, contoh awak tersilap letak, awak letak Y kat sini kan. So bila awak tengok paksi intersect, mana logik depan Y ni dapat X negative 3. So pindahkan paksi Y tu buat kat sini. Y. Boleh? So lakaran kena sama. Okay. Jelas ke? Okay eh. Sebab dah itu equation dia, inilah dia punya bentuk. So cikgu tinggalkan awak untuk buat sendiri. Example ni, 3B buat sendiri. Awak buat complete the square, completing the square untuk Y ni. Yang X semua pindah ke sana, faktorkan dan you cuba cari, you cuba sketch lah. Okay, example 4. Last kali example 4 eh. Okay, find the equation of parabola. So nampak equation parabola. So dah ada idea lah equation parabola macam mana. Dia kata condition ni dia bagi vertex negative 1, 2. Okay, so vertex negative 1, negative 2. Axis parallel to y-axis and parabola passes through point. So bila dia minta equation, you kena aware ada dua jenis equation. Kalau X dah square, Y takkan square. Kalau Y dah square, X takkan square. Partner X ialah H. Partner Y ialah K. Okay, nampak ada dua jenis equation. Awak kena pilih nak start dengan mana. Nak start yang pertama ni ataupun nak start dengan yang kedua. Ni penting. Pemeriksa akan tengok dulu. Kalau contohlah soalan tu kena guna yang pertama tapi awak guna yang kedua, dia akan salahkan semua. Okay, so kita kena pilih nak guna yang mana. Kita formkan soalan kejap. So dia kata axis parallel to Y. Axis ni selalu dia akan represent kepada axis of symmetry. Katakan ni paksi Y awak, inilah axis of symmetry. Sebab kata parallel kan. So kalau dia parallel, bagi tahu cikgu, shape dia sama ada yang warna biru, kemungkinan lah warna biru ni ke ataupun yang warna hijau ni. Apakah kemungkinan shape kita? Kalau ini kita punya axis of symmetry. Kalau ini kita punya axis of symmetry, apa kemungkinan shape kita? Biru. Yes, kemungkinan shape kita ialah biru. Sebab kalau cikgu touch ni baru sesuai axis of symmetry. Nampak? Itu penting. So bila kita kata kemungkinan kita ialah warna biru ni, so mana equation yang kita kena pakai? Satu ke dua? Satu. Satu. Sebab ni sedih atau senyum atau sedih kan? So equation yang kita kena pakai ialah equation satu. So awak akan start dengan equation ni. Ni pemeriksa nak tengok. So awak tak boleh start dengan equation Y. Faham tak yang ni? So far yang ni. Maklumat ni dulu. Faham. Okay, sebab dia kata axis tu ialah parallel dengan Y. Okay, so sekarang kita nampak dia kata passes 2, 3, 6, vertex dia negative 1, 2. So bila kita cuba sketch kan, dia ada vertex. Vertex kita ialah negative 1, 2, negative 1, negative 2. Dan parabola tu passes 0.36. Katakan 0.36 somewhere here. Mestilah somewhere here kan sebab dia positif. Ni ialah 0.36. Apa maksud ni? Ni vertex. The parabola passes through this point. So ni bentuk parabola awak. Nampak dia passes through. Bila passes through tu maksudnya dia mesti lalu lah. So ni vertex tu ni awak punya axis of symmetry.
Okay, ni idea dia lah. Okay, idea dia. So, dia nak minta equation. So, kalau dia minta equation, kita akan cari nilai P dan nilai vertex kan. So, nilai vertex dah tahu. H dengan K dah tahu. You punya H ialah negatif 1, K ialah negatif 2. So, nak dapatkan P. Okay, nak dapatkan P macam mana? Bila dia kata passes through point, pointnya represent X dengan Y. So, you boleh masukkan X, boleh masukkan Y, you akan dapat P. Okay, saya juga habiskan sikit lagi. 3 tolak H. H ialah negatif 1 tambah 1 square sama dengan 4P. Y ialah 6. K ialah tolak 2 tambah 2. So 4, 16. 4P, 6 tambah 2, 8. So P sama dengan 8 kali 4. 32 bagi 16. So P sama dengan berapa ni? 32 bagi 16. 16 bagi 32. 16 bagi 32. Apa tak? Dah salah kira dah. Haa. Dapatlah P. Masa awak dapat P, awak masukkan kat sini balik. Boleh ke kelas? Boleh. Boleh. Boleh eh. So at least dapat tak idea untuk kelas kali ni? Dapat cikgu. Dapat cikgu. Okay, so cikgu stop lah dulu. Nanti tak faham boleh tanya. Okay, thank you kelas.